parameter 50, 40, 30. Melekat lalu landing. Okay. Airbus A380 ready for takeoff. Runway 35. V1 rotate. Oh, angin sangat kuat. Tuan-tuan dan puan-puan, sebentar lagi kita akan mendarat. Abort. Tuan-tuan dan puan-puan, pesawat kita akan mendarat daripada KLIA ke Langkawi. Akan mendarat, tapi cuaca agak buruk. Jadi ready, pasang tali pinggang geledah anda. Oh, okey, selamat. Crosswind tadi begitu kuat, 250 knot punya crosswind. Tetapi nampaknya penumpang selamat dan mereka akan menggunakan tangga kecemasan. Semua dah turun, memang tak nampak, semua dah balik.